Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Boleh dengar suara Miss? Boleh Miss. Okey, so hari ini kita akan sambung dan kita akan habiskan chapter 4 kita hari ini. Sekejap . Okey, sebelum tu Miss nak tanya, korang dah try buat dah example 3? Have you tried example 3? Kids? Buat ke tidak? Okay, baiklah. So, Miss akan discuss example 3. Okay, so example 3 dia cakap apa? Dia cakap an electron. Buat. Baiklah. So, an electron at point A, so akan ada elektron dekat point A ni, dia ada speed of 2.5 times 10 to the power of 6 meter per second. So, the question asks you to determine the magnitude and direction of the magnetic field that will cause the electron to follow the semicircular path from A to B. What does it mean by semicircular path? Apa maksud semicircular? Separuh bulatan je. Very good, separuh bulatan, tepat sekali. So maksudnya elektron ini dia akan membuat separuh bulatan. So maksudnya dia hanya buat half oscillation. Okay, dia tak akan buat complete oscillation. Kalau one complete oscillation macam ni, ini adalah one oscillation. Tetapi dia hanya buat half oscillation. Okay, dan seterusnya dia minta kita cari apa? Dia minta kita cari magnitude and direction. So dia minta kita cari nilai dan arah untuk magnetic field. Okay, so macam mana kita nak buat soalan ini? So bila dia minta kita cari magnetic field, kita boleh pakai derivation yang Miss ajar hari Selasa. Iaitu magnetic field akan sama juga dengan centripetal force. Dan kita tahu magnetic field adalah QB sin theta equals to mv squared over r. Dan kita tahu theta dia adalah 90 degree dan sin 90 degree akan sama dengan 1. So kiri kanan sama kita boleh potong. So Miss akan potong V. So tinggallah dengan QB equals to mv over r. Dan Miss nak cari apa? Miss nak cari B. Therefore, Miss susun equation, Miss akan dapat mv over qr. Jadi mana? Mass of electron Miss adalah 9.11 times 10 to the power of negative 31. And then V Miss adalah 2.5 times 10 to the power of 6. And my R is radius. So radius, kita tahu dia buat separuh bulatan. Ini adalah titik tengah awak. Jadi dari sini sampai sini adalah diameter. Jadi ini adalah radius dia. So from here to here is the diameter. Kalau kita nak cari radius, dia adalah daripada titik tengah ni sampai ke sini. Ini adalah radius dia. So radius adalah diameter bahagi 2. So 20 bahagi 2 awak akan dapat 10 cm. So you punya charge adalah 1.6 charge of the electron times 10 to the power of negative 19. Dan radius dia adalah 10 cm. So when you press the calculator, you will get an answer of 1.42 times 10 to the power of negative 4 Tesla. Okay, boleh? Daniel, mana Andi dengan Eddie? Okay, so Miss akan teruskan. So the next one will be kita nak cari direction of magnetic. Lagi dah masuk Miss. Diorang buat apa lama-lama? Okay, so the next one kita nak cari direction of magnetic field. Okay, sekarang kita tak tahu magnetic field dia masuk ataupun keluar. We do not know. Okay, so Miss tak tahu sama ada dia adalah X. X kalau magnetic field masuk. Kalau dot, magnetic field keluar. So Miss tak tahu sama ada magnetic field dia keluar atau masuk.
Tetapi sebelum itu Miss nak tanya. Contohnya awak ada circular motion lah kan. And then awak tahu. Okay, elektron kita tahu sini. So ini adalah direction of velocity awak. Okay, what about direction of force? Direction of force awak akan ke mana? Towards where? Your direction of force will always... Very good. Dia adalah towards the center. Okay, dia adalah towards the center. Alright, sama jugalah. Jadi dekat sini, ini dia adalah sebenarnya towards the center force dia. So, kita dah tahu dua direction. Kita dah tahu direction of the force and also kita dah tahu direction of the velocity. Cuma, Miss tak tahu sama ada magnetic field dia masuk atau keluar. Untuk yang ini awak kena buat. Okay, awak kena buat sendiri. Okay, what if Miss assume magnetic field dia masuk? Okay, sekarang Miss akan assume magnetic field dia masuk. So, apa yang Miss nak korang buat adalah korang semua letak tapak tangan korang, jari jemari korang ikut direction of V. Okay, dah buat ikut direction of V? Okay, semua orang letak je atas paper korang ikut direction of V. Your fingers ikut direction of V. Lepas itu, awak nampak tak magnetic field dia masuk? Kalau masuk, kita akan curl our fingers towards masuk lah. So, kita akan curl finger kita ke dalam, ke atas kertas. So, ni awak curl. Jadi, awak punya force ke arah mana? Awak punya force ke arah mana kalau magnetic field masuk? Anyone? Ke kiri. Very good. Ke kiri. Tapi disebabkan dia negative charge, dia akan ke mana? Kanan. Ke kanan. Jadi jawapan dia awak rasa magnetic field dia masuk ke keluar? Okay? Okay, sepatutnya bila awak buat macam ni, magnetic force dia ke kiri bila dia into the page magnetic field dia. Tetapi disebabkan dia adalah negative charge, jadi magnetic force dia akan ke kanan. Betul lah. Jadi jawapan awak sebenarnya magnetic field awak kenalah into the page. Kalau magnetic field awak out of the page, kalau dia keluar, awak tak akan dapat magnetic force ke kanan. Awak akan dapat magnetic force ke kiri untuk out of the page. Jadi tak boleh. Jawapannya mestilah into the page. Alright, itu untuk magnitude and direction of magnetic field. Sekarang kita akan tengok the time required for the electron to move from A to B. So kita tahu A to B dia buat half oscillation. Okay, dia buat half oscillation. So contohnya kalau dia buat full oscillation, one oscillation, baru kita boleh kata dia period. Tetapi sekarang dia buat half oscillation daripada A sampailah B. Jadi sebenarnya time taken dia adalah period bahagi dengan 2. Jadi nak tak nak awak kena cari period dahulu. Lepas dah dapat period barulah dapat cari time taken elektron itu bergerak daripada A ke B. So macam mana nak cari period? Senang sahaja. Kita start dengan formula ni. V equals to R omega. Okay. Dan kita tahu omega equals to 2 pi over T. Jadi V equals to R 2 pi over T. So bila Miss susun balik equation ni, Miss akan dapat T equals to 2 pi R over V. So 2 pi, radius Miss adalah 10 dan Miss dah tahu velocity Miss adalah 2.5 times 10 to the power of 6. So Miss akan dapat jawapan period Miss adalah 2.51 times 10 to the power of negative 7 second. Tetapi Miss bukan nak period, Miss cuma nak time taken dia bergerak daripada A ke B. Elektron bergerak. Jadi Miss akan bahagi dengan 2 sebab dia adalah semicircular, setengah, separuh. Jadi bila Miss bahagi dengan 2, Miss akan dapat masa yang diambil dia bergerak daripada A ke B adalah 1.25 times 10 to the power of negative 7. Okay, boleh? Miss, dia bagi 2 sebab dia half Betul, tepat sekali Sira. Correct. Sebab dia half. Sebab kita tahu kalau dia buat satu pusingan, dia adalah one oscillation. Tapi disebabkan dia buat setengah oscillation, Miss kena bahagi dengan 2. Okay, boleh.
Okay, boleh ke Fira? 2. Okay. Alright. Boleh Miss? Okay, so kalau siapa yang dia try buat and dia dapat jawapan yang sama, tekan Boleh, nombor Miss. 1 di chat box. Okay, tekan nombor 1 di chat box. So kalau siapa yang try buat tapi tak dapat, tekan nombor 2 di chat box. Tapi kalau siapa yang tak buat, tekan nombor 3 di chat box. I repeat. Siapa dia try buat and dia dapat jawapan, tekan nombor 1 di chat box. Siapa dia try tapi dia tak dapat, tekan nombor 2 di chat box. Siapa tak try langsung, tekan nombor 3 di chat box. Okay. Okay, ramai tak dapat rupanya. Alright. Okay, Miss akan continue. May I? Boleh. Okay. Okay, so hari ni kita akan masuk the next part of chapter 4, iaitu force on a current carrying conductor in a uniform magnetic field. So sebenarnya, okay, kalau 4.3, dalam 4.3 kita belajar apa tau? So kita belajar kita akan ada charge sama ada positif atau negative charge dan kita akan masukkan dia ke dalam magnetic field. Tak kira lah bilik sama ada magnetic field dia into the page ataupun magnetic field dia out of the page. Okay, tak kisahlah. So tak kisah sama ada dan Miss masukkan. So bila dah Miss masukkan, dia akan buat circular motion lah. So bila Miss masukkan, dia akan ada pergerakan. So bila charge ni ada pergerakan, dia akan ada velocity. Tu apa yang kita belajar untuk 4.3. Sekarang adalah lain sedikit. Kita akan belajar force on a current carrying conductor in a uniform magnetic field. So maksudnya adalah awak nak cari magnetic force untuk current carrying conductor. So contoh current carrying conductor adalah wire yang bawa current. Okay, dia adalah wire yang bawa current. So kita tahu bila wire yang bawa current, dia akan ada magnetic field. Okay, dia akan ada magnetic field. Lepas dia dah ada magnetic field, dia pula akan ada magnetic force. So sekarang kita punya learning outcome adalah untuk kita cari magnetic force untuk wire yang bawa current. So the first learning outcome will be explain and use magnetic force. So kita nak explain dan guna magnetic force. So sebab tu dia cakap, Miss baca je lah sebab Miss dah explain dah. When a current carrying conductor is placed in a magnetic field B, thus a magnetic force will act on that conductor. So maksudnya bila awak ada current carrying conductor, akan ada magnetic field. Bila ada magnetic field, akan ada magnetic force. Jadi kita akan guna use. So use maksudnya awak tak perlu derive dia punya formula. Dan formula dia adalah force equals to brother-in-law, Bill sin theta. So ini adalah formula dia. BIL sin theta. Di mana F awak adalah magnetic force on the wire. And then awak punya B adalah magnetic field of surrounding. Okay, dia adalah magnetic field of surrounding. Maksudnya dia bukan magnetic field dia yang sendiri, tapi dia adalah magnetic field of surrounding. Okay, nanti Miss akan explain untuk yang ini, so you don't have to worry. And then I adalah current of wire or conductor. L adalah length of wire conductor. Okay, and theta dia adalah angle between magnetic field and current. Okay, dia adalah angle antara magnetic field B awak dan juga current.
So contohnya sekarang awak akan ada magnetic field ke kanan. Okay, for example now, if you look here, you will have your magnetic field to the right. And then awak letak awak punya wire carry current. So awak letak wire carry current awak macam ni. And current dia adalah ke atas. Okay, current ke atas. Jadi kita tahu bila magnetic field ke kanan dan awak punya current ke atas, angle antara current awak dan juga magnetic field awak adalah 90 degree. Okay, so ini adalah angle between current dan juga magnetic field. Okay, contohnya macam ni. Awak letak awak punya wire macam ni dan current awak ke kanan. So magnetic field awak pun ke kanan. Jadi kita tahu bila magnetic field ke kanan dan current awak juga adalah ke kanan, berapa angle dia? Apakah angle antara magnetic field dan current kalau untuk kes ni? Anyone? Kosong. Very good. Dia Kosong. adalah 0 degree. Very good sebab dia adalah parallel. Dia adalah selari. Okay now, so bila awak dapat soalan macam ni, macam mana awak nak determine direction of force dia? Macam mana nak determine direction of force dia? So, korang punya 4 jari jemari, your fingers akan point along direction of current. Lepas itu dia akan curl. Dia akan curl towards where? Dia akan curl towards magnetic field B. Okay, kalau yang untuk case charge, sama juga. Dia akan ikut direction of velocity. Lepas tu dia akan curl towards magnetic field. Sama juga dengan case ini. So, awak punya fingers, dia akan point along direction of current and dia akan curl towards magnetic field. Dan thumb awak, ibu jari awak akan always be your direction of force. Okay, boleh? Yang risau lagi mesti aku tunjuk contoh. Okay, kids, may I proceed atau korang tengah salin lagi? Tengah salin. Tengah salin baiklah. Nanti dah siap bagi tahu Girls, are you guys okay? Girls okay ke? Okay, Miss. Okay, baik. Okay, siapa yang dah habis salin, try buat example 4 dan example 5. Kak Miss tanya. Okey dah, Miss. Dah, okay, yang lain dah habis salin? Ada yang belum? 1, 2, 3. Okay, Miss proceed Dah. Dah, Miss. Dah, Miss. alright. Dah. Okay. Alright, next one adalah example 4. Okay, so dia minta awak determine direction of the magnetic force exerted on a current carrying conductor in the following case. So maksudnya sekarang dia minta awak cari direction of magnetic force. Okay, current kita akan pakai tangan kanan. Okay, semua Miss nak semua orang ada tangan kanan dia. 4 jemari awak ni letak ikut direction of current. Dah letak dah? Okay. Sekarang fingers awak akan curl keluar ke dalam. Okay, first letak macam ni. Ikut direction of current. Okay, settle. Sekarang fingers awak akan curl towards where? Inside, ke dalam ataupun keluar? Masuk atau keluar? Ke dalam. Very good. So dia akan curls ke dalam. So bila dia curls ke dalam, awak punya force ke arah mana? Force awak ke mana? Kiri ke, Miss? Very Kiri. good. Betul. Tepat sekali. Dia adalah ke kiri. So inilah direction of force awak.
Okay, cuba try buat untuk B. Lepas tu bagi tahu dekat Miss. Dia ke kiri ke kanan? Tulis dalam checkbox. Ikut je. Direction. Okay, sekarang current dia ke bawah. Maksudnya jari jemari awak akan ke bawah. Okay, tulis dekat checkbox. Dia ke kiri ke kanan? Jangan tiru jawapan kawan Okay, ni akan dia ikut direction of current dah. Okay, Alif dah tulis yang lain. Okay, Hafizah dah. Okay, I'm waiting for the rest untuk tulis. Very, very good. Yes, dia akan ke kanan. Sebab direction of current awak ke bawah. Lepas tu awak curves dia masuk. Amis tak reti nak buat curves tau. So korang pandai-pandai lah. Okay, curves dia masuk. So direction of force awak sebenarnya ke kanan. That's all. That's all. Itu je untuk example 4. Perlu ke Miss tunjuk video? Ke okey je? Rasa okey je kot? Alright, so next one is example 5. Okay, kita buat sekali je lah untuk jimat masa hari ni. Kalau habis awal, korang boleh study untuk UPS. Alright, example 5. Dia cakap, a wire of 100 cm long, so this is the length of the wire, is placed perpendicular to the magnetic field of 1.2 Weber per meter squared. Okay, dia adalah placed perpendicular. So maksudnya, kalau awak buat magnetic field awak ke sini, okay, ni magnetic field awak, B awak. Okay, lepas tu awak letak wire awak. Wire awak tu awak letak perpendicular dengan magnetic field. So wire dia perpendicular, nampak tak sini 90 degree. Wire dengan magnetic field adalah 90 degree, itu masuk perpendicular. Okay, lepas tu dia cakap calculate the magnitude of the force on the wire when current of 15 ampere is flowing. So tak kisahlah kalau macam kes ni awak nak buat current dia ke atas ke bawah ke, does not matter. Okay, so contoh Miss buat current dia ke atas. So Miss tahu ini adalah magnetic field dia dan ini adalah direction of current dia. So angle antara magnetic field dan current dia adalah 90 degree juga. So Miss nak pakai formula apa untuk cari force? Anyone? BIS sin theta. Very good. Kita pakai formula brother-in-law ni. So brother-in-law sin theta, Bill sin theta. So magnetic field Miss dah tahu adalah 1.2. Current Miss dah tahu 15, length 100 times 10 to power of negative 2. Angle dia 90 degree. Tekan kalkulator awak akan dapat jawapan of 18 Newton. Okay, dan seterusnya B. Okay, dia cakap for the same current in A. So maksudnya kita akan masih guna current sebanyak 15 ampere. Dia minta kita cari magnitude of the force on the wire when its length is extended to 150 cm. Maksudnya length baru dia adalah 150 cm. Dan kita carilah dia punya force. So F equals to Bill sin theta. So B awak adalah 1.2, current 15, length adalah 150 times 10 to power of negative 2 dan angle awak adalah sin 90 degree. So tekan kalkulator awak akan dapat 27 Newton. Okay, dan kita buat C. Dia kata, if the force on the wire in part B is 60 times 10 to power of negative 2 Newton. So maksudnya ini adalah force dia. Dan current flows is 12 ampere. Okay, baiklah. So current yang flow adalah 12 ampere. Calculate the magnitude of magnetic field. Dia minta kita cari B. Was supplied. Tetapi dia cakap in part B. So in part B, awak akan guna length of the wire which is 150 cm. Sebab dekat soalan B, length of wire kita adalah 150 cm. So awak pakai juga formula F equals to BIL sin theta. Di mana force awak adalah, dia dah bagi tahu,
60 times 10 to the power of 3. 2. Magnetic field awak kita nak cari. Current we already know 12. Length 150 times 10 to the power of -2. Dan angle adalah 90 degree. So tekan kalkulator, you akan dapat magnetic field you 0.033 Tesla. That's all. Okay, boleh? Okay, it's okay ke? Boleh, Miss. Alright, baiklah. Boleh, Miss. Okay. Boleh Miss. Apa tu, makan ke? Tak ada. Okay, baiklah. So the next one, Miss akan continue dengan 4.5. Okay, baiklah. So Miss akan continue dengan 4.5. So 4.5 adalah forces between two parallel current carrying conductor. Okay, so maksudnya sekarang, awak akan ada dua wire dan dua-dua wire ini bawa current. So bila dia bawa current, dia akan ada magnetic field. So bila dia ada magnetic field, dia akan ada magnetic force. Okay, I'm not a big fan of this drawing. Miss akan cancel. Kalau korang tak nak cancel, boleh je. Tapi Miss cancel, Miss tak suka drawing dia. So Miss akan draw yang baru. Sementara Miss draw, korang boleh draw sekali. So kita akan ada dua wire. Okay, dan sekarang Miss akan buat dua-dua current dia ke atas. Dan ini Miss akan label sebagai wire 1 dan ini adalah wire 2. Korang draw tau. Miss mute ke, Miss? Tak, Miss memang tak bercakap sebab Miss tengah drawing. Okay. Clarify, insyaAllah kali ni Miss tak akan mute. Lagi Miss explain korang draw dulu. Miss tak bercakap tau kejap. Okay, semua ready? Okay, Miss ready. Korang dah ready ke? Untuk Miss explain? Hello? Sekejap, Miss. Kejap Miss, okay baiklah. Oh Aiman, jarang Aiman nak buka mic untuk jawab Miss ni. Apa ni Andi live meeting ni? Kata internet kuat kat surau.
Okay guys, Miss explain dulu. Sekejap lagi Miss akan bagi masa korang salin. Boleh ke? Boleh. Baik. Okay, so sekarang awak akan ada, kita buat ni dulu. Kita buat untuk same direction current. So masuk same direction current, so awak akan ada dua case. Sama ada dua-dua current awak ke atas ataupun dua-dua current awak ke bawah. So maksudnya ini adalah current Ini adalah current pertama awak dan ini adalah current untuk wire 2. So ini current untuk wire 1, ini current untuk wire 2. So like I told you, you have both current upwards or downwards. Okay, untuk yang ini macam Miss cakap, kalau kita nak dapatkan magnetic force dia, kita kena ada magnetic field dulu. So untuk ini dia tak bagi magnetic field dia. Jadi kita kena cari dulu magnetic field dia. Okay, ni dengar betul-betul lah, dengar betul-betul. Magnetic field wire 1, okay, misalkan baca ni tau. Magnetic field wire 1 will influence force of wire 2. Okay, ulang balik. Magnetic field daripada wire 1 ini, dia yang akan influence magnetic force dekat wire 2. Dan magnetic field of wire 2 ini yang akan influence force on wire 1. Okay? On. Okay, I repeat. Magnetic field. Okay, sagi kita akan cari magnetic field dekat wire 1 ni. Tetapi bila kita dah cari magnetic field kat wire 1 ni, kita tak lukis kat belah sini. Miss tak akan lukis kat belah sini. Sebab apa? Sebab magnetic field of wire 1 ni, dia yang akan influence force, magnetic force dekat wire 2. Dan magnetic field of wire 2, magnetic field yang wire 2 ni lah yang akan influence magnetic force dekat wire 1. Okay, so dia yang akan influence magnetic field dekat wire 1. So macam Miss nak cakap, kita sekarang nak cari magnetic force dia. So bila kita nak cari magnetic force dia, awak kena faham siapa yang akan influence magnetic force itu. Yang akan influence magnetic force itu adalah, contoh untuk wire 1, magnetic field wire 2. Kalau untuk wire 2 adalah magnetic field wire 1. Okay, boleh ke? Boleh faham ke? Kids, pening Okay, kalau pening tengok video Okay, tengok video ni dulu. Okay, so kita ada dua wire 1 and wire 2. So most importantly, we need to understand that wire 1 punya magnetic field ini akan influence the force on wire 2. And wire 2 punya magnetic field ni akan influence the magnetic force on wire 1. So kita determine dulu the magnetic field kita. So wire 2 ke atas. So magnetic field dekat sini akan keluar. So this magnetic field will influence the force on wire 1. So magnetic field wire 2, okay, wire 2 keluar. So dia kat sini akan jadi keluar. Okay, so disebabkan dia ke atas, magnetic field dia keluar. So magnetic field of wire 2 akan influence the force on wire 1. Lepas itu, magnetic field of wire 1 akan influence the magnetic force of wire 2. So sama juga, wire 1 ke atas, magnetic field dekat sini keluar, dekat sini masuk. So dekat belah sini adalah magnetic field of wire 1 tapi dia masuk. Okay, so Okay, sebelum Miss teruskan, Miss nak tanya, faham tak yang ini? Faham, Miss. Faham kan? Apa yang Miss cuba masukkan, faham tak? Maksudnya awak cari magnetic field, tapi awak magnetic field untuk wire 1 dengan wire 2. Tapi disebabkan magnetic force tu dia akan di-influence oleh wire lagi satu, sebab itu Miss draw dia terbalik. Nampak tak? So maksudnya magnetic field of wire 2 ni, tengok cursor Miss ni, dia yang akan influence magnetic force dekat wire 1. Dan magnetic field of wire 1 ini yang akan influence magnetic force dekat wire 2. Okay, sebelum Miss teruskan, Miss perlu tahu korang faham ke tidak yang ini. Kalau faham, tekan nombor 1 di chat box. Kalau tak faham, tekan nombor 2.
Alright, okay. So Miss akan teruskan ya. Ada dua ke? Sekejap Miss tengok chat box lagi. Okay, so Miss akan teruskan ya. Andi, faham ke tidak? Okay, so wire 2 punya magnetic field akan influence the magnetic force on wire 1 and wire 1 punya magnetic field akan influence the magnetic force on wire 2. Okay, so untuk determine the force, kita akan guna yang inilah. So untuk wire 1, current dia ke atas, magnetic field dia keluar. Okay, magnetic field dia keluar. So force dia akan ke kanan. So this one is going to be force. Okay, force of wire 2 on wire 1. Disebabkan dia magnetic field wire 2 on wire 1. So force dia akan ke kanan. So the same thing untuk wire 2 juga. Wire 2 current ke atas, magnetic field dia masuk. So current ke atas, magnetic field masuk. So kita akan dapat force kita ke kiri. So this one is force on wire 1 on wire 2. Force disebabkan oleh magnetic field on wire 2 disebabkan oleh wire 1 punya magnetic field. Okay, so sekarang we notice when dua-dua current is in the same direction, dua-dua current ke atas kan. So force dia akan towards each other. So bila towards each other, dia sebenarnya adalah attractive force. Okay, boleh? So, bila awak ada current ke atas, so when your current is both upwards, ke atas, sama direction, dan force awak, dia, macam saya cakap dia bertemu. I mean like the force is towards each other, maksudnya awak akan ada attractive force. Okay, you will have attractive force. Okay, itu untuk both current upwards. Okay, sekarang kita tengok pula untuk both current downwards. Okay, ni adalah bila kedua-dua current ke bawah. Sekarang we have two wire 1 and wire 2. Dua-dua wire direction of current ke bawah. Okay, so we have to understand that the magnetic field kawan dia ni yang akan influence the magnetic force on the wire. Okay, so kita cari dulu magnetic field of wire 2 on wire 1. So wire 2, magnetic current dia ke bawah, so magnetic field dia adalah masuk. So dekat sini, magnetic field dia masuk. So magnetic field dia masuk, this is magnetic field of wire 2. Okay, and then dekat sini pula kawan dia yang wire 1 ni akan influence the magnetic field on wire 2. So sama juga wire 1 current dia ke bawah, dekat sini masuk, dekat sini keluar. So dekat sini is magnetic field of wire 1, dekat sini keluar. Okay, so magnetic field of wire 2 will influence the magnetic force on wire 1 and magnetic field of wire 1 will influence the magnetic force on wire 2. So we have the current downwards and magnetic field dia masuk. So force dia akan ke kiri. So this one is force. Bukan ke kiri, ke kanan. Force of wire 2 on wire 1. Okay, kalau yang ini pun sama juga. Magnetic field dia, current dia ke bawah, tapi sebenarnya current dia ke bawah dan the magnetic field dia keluar. Okay, sebab dia keluar current ke bawah, magnetic field keluar, so force dia akan ke sini. So this one is force on wire 2 disebabkan oleh wire 1. Okay, so dua-dua ini force adalah towards each other, so it's an attractive force. Okay, sebenarnya dia adalah force of wire 1 on wire 2. Okay, dia adalah force yang disebabkan oleh magnetic field daripada wire 1 ke wire 2. Kita orang salah label. Okay, so ini adalah untuk bila current dia sama direction. Okay, boleh ke? Saya tahu korang kira. So kalau dua-dua dia upward dengan downward memang akan attractive force lah, Miss. Ya, tepat sekali. Benar. Terima kasih rumuskannya kepada Miss. Betul, tepat sekali. So, korang boleh lukislah. Jadi dekat sini korang tahu dia adalah ke F21 dan dekat sini adalah F12. So, kedua-dua ini adalah attractive force. Okay, dia adalah attractive force. Okay. And then, ini pun sama. So, dekat sini awak akan dapat dia punya magnetic field daripada wire 2, sebenarnya magnetic field dekat wire 2 sini masuk dan sini magnetic field daripada wire 1 sebenarnya adalah keluar. Okay, dan awak masih akan dapat attractive force. So ini adalah F12. Dia adalah attractive force. Okay, boleh? Boleh faham ke tidak? Kids, okay ke? Okey, Miss.
Okay, mantap. Okay, Ijati pun kata okay. Jarang-jarang buka mic tu. Okay, so if okay, sekarang Miss nak tunjuk video untuk opposite currents. Maksudnya satu ke atas, satu ke bawah ataupun satu ke bawah, satu ke atas. Miss tunjuk video dulu, saya kita salin . Okay, this one. Okay, so sekarang we have two wire. Cuma current dia is in opposite direction. So wire 1 current dia ke atas, wire 2 current dia ke bawah. Cara dia sama juga. Kita cari dulu magnetic field kawan dia ke atas dia. So wire 2 current dia ke bawah. So magnetic field dekat sini masuk. Okay, current dia ke bawah, magnetic field dekat sini masuk. So magnetic field dekat sini masuk. This one is magnetic field of wire 2. Okay, lepas tu kita tengok pula magnetic field wire 1 on wire 2. So wire 1 ke atas, belah sini keluar, belah sini masuk. So dekat sini pun akan masuk. So this one is magnetic field of wire 1 on wire 2. Okay, lepas kita dah dapat magnetic field. Alright, okay, so sekarang kita cari pula direction of force. So again this one is magnetic field of wire 2 on wire 1 and this one is magnetic field of wire 1 on wire 2. Okay, so kita tengok current dia ke atas, magnetic field dia masuk. Current ke atas, magnetic field masuk. So force kita akan ke kiri. So this is force 2 on 1. Okay, and then kalau yang belah sini pula current kita ke bawah. Okay, current kita ke bawah, magnetic field kita masuk. So force kita akan ke kanan. So this one is force 1 on 2. So kalau if we notice, bila current kita opposite direction, force kita away from each other. So dia adalah repulsive force. Okay, so bila awak ada opposite current and then awak punya force akan away from each other. So bila dia away from each other, dia adalah repulsive force. Ingat balik kalau attractive force maksudnya dia positif dengan negatif masuk sekali kan. Kalau repulsive, bila dia adalah away from each other. Okay. So itu untuklah upwards and downwards. Okay, sekarang Miss akan share untuk downwards and upwards. Kejap. Tak share. Current dia ke atas. Okay, so we have two wire 1 and wire 2. So first kita cari dulu magnetic field of the other wire on that wire. So sekarang kita cari dulu magnetic field of wire 2 on wire 1. So wire 2 current dia ke atas. So bila current dia ke atas, magnetic field dekat sini keluar. So bila keluar, magnetic field dia akan jadi titik lah. So this one is magnetic field of wire 2. Okay, so magnetic field wire 2 ni akan influence wire 1. Lepas tu magnetic field of wire 1 pula akan influence wire 2. So wire 1 current dia ke bawah, magnetic field dekat sini masuk, dekat sini keluar. So dekat sini pun akan keluar. So this one is magnetic field of wire 1 on wire 2. Okay, lepas tu kita check the direction of the force. So force kita, okay, so current kita ke bawah, magnetic field kita keluar. Okay, so force kita akan ke kiri. So this one is force of wire 2 on wire 1. Okay, kalau yang ni current kita ke atas, magnetic field kita keluar. So current ke atas, magnetic field keluar, force kita akan ke kanan. So this one is force 1 on wire 2. So again, bila current kita are in the opposite direction, dua-dua wire ini force dia adalah in opposite direction juga, away from themselves. So it's actually a repulsive force. Okay, boleh? Okay, saya guys okay? Ke apa benda lah mesti tunjuk video apa ni? Ke okay? Okay, so Miss ulang balik Okay, so baiklah. So sekarang kita akan ada current in opposite direction. Satu ke atas, satu ke bawah. So apa yang penting, awak cari dulu dia punya magnetic field. Okay, contoh bila Miss cari magnetic field of wire 1, Miss tahu thumb Miss ke atas, jari Miss akan masuk. Jari Miss akan ketuk-ketuk kat belah sini, so maksudnya dia masuk. Jadi magnetic field dia masuk. So ini adalah B1. And then dekat sini pun magnetic field dia akan masuk. Dan kita tahu bila Miss cari dia punya direction of the magnetic force, dekat sini Miss akan dapatlah F21 dan dekat sini adalah F12. So inilah yang dinamakan, kita panggil repulsive
force. Dia adalah repulsive force. Alright, ini pun sama. So magnetic field dia masuk kat sini, sini pun masuk. So dia adalah repulsive force juga. Okay, ini pun dua ini adalah repulsive force. Okay, boleh? Anak-anak okey ke? Okay, kalau okey, tekan nombor 1 di chat box. Kalau tak Okey, okey, Miss. tekan nombor 2. Alright. Okay, great. Ayo, teruknya line Aiman Hakimi dengan Amira. Saya dah Syafiq 1. Oh, okay, bye Andi. AD? Girls. Bisa sure dia? Sure awak ada tak? Okay, sure ada. Ada, Miss. Ada, alright. Okay. So, sebab itu, conclusion dia, kita boleh cakap force adalah attractive kalau currents itu in same direction. Dan force itu adalah repulsive bila current itu adalah opposite direction. So, bila current opposite direction, dia adalah repulsive. So, bila dia same direction, dia adalah attractive. Ini maksudnya same direction dengan opposite direction. Okay. So once you guys are done, you let me know. Miss akan proceed dengan derivation pula. Okay, kalau dah bagi tahu Miss proceed. Miss tak bagi masa lama. Okay, dah set salin ke? Okay. Dah, Miss. Okay, dah. Yang lain? Ada yang belum? Itu yang patut Miss tanya. Ada yang belum? Okay, Miss tanya lagi sekali. Ada yang belum habis salin? Ya, Miss. Dah, okay. So, kalau dah, Miss proceed Okay, now we are going to derive and use magnetic force per unit length. So, apa yang kita nak? Kita nak kembali kepada learning outcome kita. So, learning outcome kita adalah explain magnetic force per unit length. So, maksudnya kita nak cuba dapatkan equation force per unit length. Okay, apa yang kita nak adalah force per unit length. Macam mana nak dapat dia? Okay, kejap, give me one moment. Okay, sekarang kita kena derive and use magnetic force per unit length. Okay, macam kita tahu, force kan, formula dia, okay, Miss akan buat untuk wire pertama Miss akan buat untuk wire 1. Wire 1. So, Miss dah tahu, formula untuk force untuk wire adalah brother-in-law sin theta. BIL sin theta. So, sekarang Miss akan buat untuk wire 1 kan. Okay, mari kita tengok. Wire 1, magnet force dia adalah force 2, 1. Okay, dia adalah force 2, 1. Dan magnetic field dia adalah magnetic field B2. So, magnetic field dia adalah B2. Current dia adalah current 1.
So ini adalah current 1. So length dia biar je lah length dia. So kita nak cari force of wire 2 on wire 1, F21 kita. Dan kita tahu bila dekat wire 1 kita pakai magnetic field wire 2. Dan current dia masih current 1, length sin theta. Okey, sekarang macam mana? Siapa ingat apakah formula magnetic field untuk straight wire? Formula magnetic field untuk straight wire. Pergi tengok balik 4.2 korang. Formula dia apa? Anyone nak try? Semua lupa. Mu naught I over 2 pi r. Very good. Mantap Hafizah. So betul. Kita tahu kalau magnetic field untuk long straight wire dia adalah mu naught I over 2 pi r. So samalah. Sekarang ini magnetic field 2 kan? So dia adalah mu naught I2 over 2 pi r. So apa yang Miss akan buat? Miss akan substitute B2 ni ke dalam ini equation ini. So bila Miss substitute, Miss akan dapat mu naught I2 over 2 pi r. Okay, darab dengan I1 darab dengan length. So angle Miss adalah 90 degree. So bila angle 90 degree, kita tahu sin 90 adalah 1. So kita akan dapat equation ni. So apa yang Miss nak? Miss nak force over length. So jadi dia adalah F21 over length equals to mu naught I2 I1 over 2 pi r. So this is the equation. Okay, so this is the equation. Okay, sekarang Miss try buat untuk wire 2. Miss nak bagi korang nampak lagi. So, wire 2. So, Miss tahu dah kalau nak cari force, memang Miss akan pakai formula brother-in-law. Okay, Bill sin theta. Sekarang, cuba kita tengok wire 2 kita punya lukisan. So, dia adalah wire 2 and dia adalah force 1, 2. Okay, tulis je balik. Dia adalah force 1, 2. Okay, what about okay, Miss tak mau tulis sini. Nak tulis kat sini je terus. Okay, so dia adalah force 1, 2. Dan kita tahu dia pakai magnetic field B1. Dia pakai magnetic field wire 1. So dekat sini adalah magnetic field wire 1, current 2 and then length sin theta. Dan sama juga, kalau dia punya formula untuk magnetic field untuk wire adalah mu naught I1 over 2 pi r. So Miss akan substitute ini ke dalam ini. So bila Miss substitute, Miss akan dapat mu naught I1 over 2 pi r. So darab dengan current 2 darab dengan length. So Miss tahu theta Miss adalah 90 degree and kalau sin 90 degree adalah 1. Dan Miss nak cari apa? Miss nak cari force over length. So dia adalah mu naught I1 I2 over 2 pi r. And one thing yang korang kena tahu, force dia adalah sama. Maksudnya F21 Miss akan sama dengan F12 Miss. Okay, sebab dia akan ada equal magnitude. Dia adalah equal magnitude. Maksudnya bila dia equal magnitude, dia akan obey Newton's third law. Dia akan obey Newton's third law. Okay, itu sahaja. So kalau korang perasan, F21 over length dengan F12 over length sama je. Mu naught I2 I1 over 2 pi r. Mu naught I1 I2. Cuma kedudukan I2 I1 ni je berbeza over 2 pi r. Maksudnya formula dia sama. So tak kisah, so awak pakai salah satu formula sahaja. Okay, boleh? Kids, okay ke? Okay. Okay, baiklah. Nak salin Miss? Okay, salin. Okay, siapa yang dah siap salin, pergi example 6. Siapa yang dah siap salin, pergi example 6. So, di mana mu naught awak adalah constant. I1 adalah current of wire 1. I2 adalah current of wire 2. And then R itu adalah source of magnetic field endpoint.
Okay, sambil tu sambil rehat lah korang. Lepas tu lagi ni sambung example 6 pukul 3. Okay, korang boleh buat example 6. Okay, sambil-sambil korang tengah salin ni kan, Miss nak beritahu satu benda. Nama Miss naik, cuba teka untuk apa? Kenapa nama Miss naik? Tiba-tiba unit Miss nama Miss naik. Cuba teka untuk apa? Siapa boleh teka? Korang tak buat something untuk Miss. Maksud Miss? Nama Miss naik macam Miss ada 60 lebih student, hanya 12 orang je buat benda tu untuk Miss. Yang lain semua tak buat. So Miss macam, takkanlah Miss kena pesan. Okay, cuba teka benda apa tu? Oh, PP apa? Yes, EPP. Miss tak suka. Ya. Miss pun tak suka benda tu. So korang tolonglah isikan. Tapi isi dengan jujur lah. Kalau korang suka Miss, tulislah suka Miss. Kalau tak suka, tulislah tak suka. Supaya gentle lah. Supaya Miss baca, Miss boleh improve in the future. Okay, I will really happy if you could give me feedback on my teaching. Okay, so nanti tolong isi EPP boleh? Penat. Boleh Miss. Nama Miss naik macam 12 orang. So Miss macam, oh saya ada 60 lebih student. What to do? The kids don't want to support Miss, tak nak tulis. Oh ya, betul dia ada EPP. Okay, pukul Boleh 3. Miss. Okay, isi nanti isi tau. Okay Miss. Ingatkan pasal booking DK lagi. Oh, booking DK tu banyak cerita menarik tapi tak apalah. Okay, baik Miss. Okay, pukul 3 Miss bincang example 6. Tapi siapa yang dah siap salin boleh try dulu example 6. Fong and Nichen, are you guys okay? Okay, Miss. Miss. Okay, good. Sira, Mafi, okay tak? Sira and Mafi okay? Okay Miss. Okay, Mafi okay tak Mafi? Miss tak dengar suara awak lah hari ni. Okay, Nurul Izzati. Okay, Miss. Okay, Hafizah. Okay, Miss. Ainato. Okay, Miss. JC. Okay, Miss. Shu. Oh, Mafi baru dapat Miss ke? Okay, JC. Okay, Miss. Shu. Okay, mesti internet dia. Rabiatul Adawiyah. Okay, Miss. Izzati Syazwana. Okay, Miss. Syafiq. Syafiq Aiman. Okay, Miss. Daniel Ramli. Okay Miss. Aiman Hakimi. Aiman. Okay, Miss. Okay, baiklah. Okay, sekejap Aiman boleh jawab soalan Miss. Miza. Okay, Miss. Andi. Okay Miss. Okay, Amira Hanan. Miss tak dengar awal lah Amira. Tapi Miss harap awak okay sampai awak kat mic. Alif Syafiq. Okay, Miss. Aini Khadijah. Okay, Miss. Ahmad Daniel. Okay, Miss. Okay, baiklah. Okay, so pukul 3 Miss sambung dengan example 6. Okay, so sekarang dia cakap apa? Dia cakap we have two long straight parallel wires. Okay, kita akan ada 2 parallel wire. So, 2 long straight parallel wires. Place 0.2 meter apart. So, jarak daripada wire 1 ke wire 2 adalah 0.25 meter apart. So, contohnya Miss kata ni wire 1, ni wire 2. Okay. Each wire carries current of 2.4 ampere in the same direction. So, bila dia cakap same direction, awak boleh buatlah sama ada nak dua-dua ke atas ataupun dua-dua ke bawah. So, Miss buat dua-dua ke atas je lah, leceh lah dua-dua ke bawah. Okay. Then, the first question dia minta apa? Dia kata sketch a labeled diagram to show clearly the direction of the force on each wire. So, Miss nak tanya, bila dua-dua current ke atas, force yang awak akan dapat attractive force ke repulsive force? Okay, tulis dekat chat box. Attract ataupun repel?
Attractive force ataupun repulsive force. Bila dua-dua current ke atas, same direction. Pandai. Very good. Okay, very good. Betul. Awak akan dapat attractive force. Maksudnya ini adalah F21 awak dan ini adalah F12 awak. Tapi awak kena lukislah magnetic field dia. So, ini adalah magnetic field dia. So, wire 1 akan rasa magnetic field daripada wire 2 dan wire 2 akan rasa magnetic field daripada wire 1. So, bila awak dah lukis macam ni, awak dah dapat full marks. Okay, the next one, the next question, dia minta awak calculate force per unit length between the wires. Miza okay ke Miza? Oh, sorry, Miss. It's okay, no worries. Alright, now kita nak calculate the force per unit length. Alah, kita dah tahu dah kalau force per unit length, tak kisahlah awak pakai yang mana-mana pun F12 ke, F21 ke, tak ada masalah. Sebab nilai yang awak akan dapat sama. Okay, contohnya Miss akan pakai F21. Okay, Miss akan pakai F21. So, bila Miss pakai F21, Miss tahu formula untuk force adalah brother-in-law sin theta. So, force yang Miss akan pakai adalah force to 1. Di mana magnetic field dekat wire 1 adalah magnetic field 2, current 1. So, Miss tahu B2 akan sama dengan mu dot I1, I2 over 2 pi R. I2. So, Miss akan masukkan je lah F21 equals to mu naught I2 over 2 pi R darab dengan I1 length sin theta. So, theta ni memang satu je lah sebab sin 90 degree. So, awak akan dapatlah formula awak F21 over length equals to mu naught I2 I1 over 2 pi R. So, awak nak cari force per unit length. So, mu naught awak adalah 4 pi times 10 to the power of negative 7. Current 2 awak adalah 2.4 dan current 1 awak pun 2.4. Mereka ada current yang sama. Bahagi dengan 2 pi dan jarak mereka bukan radius tau. R ini adalah distance. Distance antara point sampailah ke wire 2. So, distance dia adalah 0.25. Tekan kalkulator, awak akan dapat 4.61 times 10 to the power of negative 6 Newton per meter. Okay, thank God. Okay, sekarang unit untuk force per unit length adalah Newton per meter. Miss lupa tu nak beritahu. Unit dia adalah Newton per meter. Okay, sekarang dia cakap apa tau? Dia cakap if the current in one of the wire is reduced to 0.64 ampere. Okay, contohnya current satu awak 0.64 ampere. Dia minta awak calculate the second wire. Okay, dia minta awak calculate current 2 to maintain the same force per unit length between the wires as in B. So kita tahu dah dekat B kita dapat force per unit length dia 4.61 times 10 to power of negative 6. Sekarang dia kata kalau current 1 awak 0.64, current 2 awak kena berapa supaya awak punya force per unit length masih boleh dapat sama dengan yang ini. So masukkan je dalam formula. Tak ada masalah pun. Yang ini soalannya misalnya senang je ni. Okay, so force per unit length adalah 4.61 times 10 to power of negative 6. Mu naught awak adalah 4 pi times 10 to power of negative 7. Current 2 kita nak cari. Current 1 dia dah reduce kepada 0.64. 2 pi R. So 2 pi R awak adalah 0.25. So awak akan dapat current 2 awak 9 ampere. That's all. Okay, boleh? Boleh. Alright. Okay, mula soalan macam ni okey je kot. Okay, kepada yang lupa macam mana nak tekan kalkulator untuk 4 pi times 10 to the power of negative 7. Dia macam ni tau, 4 pi times 1 times 10 to the power of negative 7. Kalau korang tak reti tekan. Aduh Syafiq, duduk surau bukan laju ke? Dia bug, Miss. Apa? Lembab? Ramai guna ke? Bug.
Okay girls, okay ke? Aiman Hakimi okay Aiman? Okay, Miss. Alright, baiklah. Okay, boleh Miss teruskan? Okay, kita sekejap Miss bagi 1 minit atau kita teruskan dengan talk. Banyak benda korang belajar hari ni. Okay, baiklah.